Lepas ni kaum siput tidak akan dipijak lagi. Kenapa kau tak gembira? Ceritalah macam mana muka kancil yang tewas tadi. Macam ni? Inilah siput yang cabar aku. Dia dah pedayakan kita semua. Betul lah. Ada lubang. Sebenarnya siput-siput ni dah beratur sepanjang jalan. Dari mula sampai ke garisan penamat. Sebab tu dia boleh menang. Betul tak? Kau ni siput je. Nak lumba dengan kancil konon. Memang kau tak sedar diri. Siapa tak sedar diri? Siput semua. Nak ke mana? Nak pindah. Pindah? Kenapa? Rumah kami kena pijak dengan badak. Dengan gajah pun. Rumah aku pula kena sebu dengan semut. Tapi nak pindah mana? Entah. Kemana kita pergi pun kena pijak juga. Apa nak buat? Dah memang kita lemah. Lembab pula tu. Jangan cakap. Yalah. Memang kita lembab. Macam mana aku nak lumba dengan kancil ni? Apa? Ha? Lumba dengan kancil? Lumba dengan kancil? Lumba dengan kancil? Kau gila? Bukan aku. Dia. Bukan. Dia yang gila. Apa aku pula? Dialah. Ha? Dia. Kau ni pun tak lihat dia. Gila. Kau gila. Kawan-kawan, dengar sini. Aku yang gila. Aku yang ajak kancil lumba. Gila. Tak sedar diri. Dah tentu kau kalah. Buat malu. Ya. Aku tahu aku mesti kalah. Tapi kalau kita bekerjasama, kita akan berjaya. Kita tak akan dipijak lagi. Kaum siput akan dihormati. Macam mana? Kita ni kecil. Lembab. Memang kita lembab. Tapi dengan bantuan kamu semua, kita boleh tewaskan kancil. Ingat, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Siapa nak bantu aku? Aku pun. Aku nak. Aku. Bolehlah. Siput. Yelah. Ini semua muslihat aku. Memang aku tak boleh menang. Sebab tu aku panggil kawan aku tolong. Kami tahu kami kecil. Lembab. Tapi janganlah pijak-pijak kami. Kami pun nak hidup juga. Baiklah siput. Aku janji takkan pandang rendah pada kamu semua lagi. Kamu semua memang bijak. Sampai kami semua pun terpedaya. Minta maaf kalau terpijak rumah. Kami pun salah juga. Maafkan kami ya. Nah, jangan tercekik pula.
tali kecapi. Kenyang perut, suka hati. Semua pun hidup aman damai. Kesian Kancil kalah. Itulah. Kancil tak patut pandang rendah pada siput. Kan dah kalah. Tapi siput main tipu. Dan tak ukur baju di badan sendiri. Ukur baju di badan sendiri? Tak faham lah, Ki. Siput ni tak padan dengan perlahan. Ada hati nak lumba dengan kancil. Kalau nak buat sesuatu, kenalah tahu kemampuan diri. Jangan terlalu ikut hati. Macam siput. Jom masuk. Hari dah nak gelap ni. Aki, siput-siput semua dah tak kena buli ke? Tak. Sekarang kan dia orang dah pandai. Jangan ingat yang kecil senang dibuli. Macam Ara? Macam cucu Aki. Aris pun. Ya. Semua pun pandai. Dah, tidur. Yulah.